macam mana kita nak beli nombor PIN UITM melalui MyBSN? Mula-mula sekali, log masuk ke akaun MyBSN melalui website. Tekan pada ikon menu dan pilih PIN Purchase. Pada bahagian Organisation, pilih UITM. Dan pada bahagian Program pula, pilih program yang kita nak seperti kemasukan program 7. Selepas dah pilih Organisation dan program, isikan nombor kad pengenalan. Kita perlu bayar sebanyak RM9 dan RM1 sebagai service fee. Buka BSN Secure dan sahkan transaksi. Selepas berjaya buat pembayaran, kita akan terima nombor PIN. Okey, itu sahaja untuk video pada kali ini. Kalau korang nak dapatkan lebih banyak video berkaitan dengan MyBSN, korang boleh komen dekat bawah. Bye-bye!